datang dan tahniah saya ucapkan kepada semua pelajar baru yang telah berjaya melanjutkan pengajian ke Pusat Asasi Wetam Dengkil bagi sesi 1 2025-2026. Taklimat ini diadakan bagi memberikan penerangan berkaitan yuran pengajian dan proses pembayaran yuran yang telah disediakan oleh pihak kewangan universiti. Kami harap sesi ini dapat membantu melancarkan proses pendaftaran dan memberi kefahaman yang jelas kepada semua diharapkan kepada semua dapat memberi tumpuan dan mengambil maklum dengan informasi yang akan dikongsikan. Tanpa melengahkan masa, saya mulakan taklimat keuangan bermula dengan slide yang pertama. Saya taklimat saya akan mengambil kira dari segi pengurusan kewangan pelajar yang pertama adalah kadar yuran yang kedua, cara bayaran yuran. Yang ketiga, tarikh akhir pembayaran yuran. Dan keempat adalah talian atau alamat pejabat bendahari yang boleh dihubungi oleh pelajar-pelajar jika menghadapi masalah. Okey, seterusnya. Saya akan terangkan terlebih dahulu berkenaan dengan kadar yuran yang dikenakan kepada pelajar asasi UITM ada dua kategori yuran iaitu agama yang beragama Islam dan pelajar yang bukan beragama Islam. Bagi pelajar yang beragama Islam, yuran yang dikenakan bagi semester 1 adalah sebanyak RM698 dan semester kedua pula adalah sebanyak RM490. Hal ini berbeza kerana pada semester pertama ada yuran pendaftaran yang dikenakan ke atas setiap pelajar iaitu sebanyak RM208 seperti yang tertera dalam jadual di sebelah bagi pelajar yang bukan beragama Islam pula, perbezaan yuran adalah bagi semester pertama sebanyak RM6 RM 188 dan semester kedua adalah sebanyak RM 480. RM 480. Maafkan saya. Diharapkan pelajar jelas berkenaan dengan kadar yuran ini. So, sebagai pelajar asasi, semester pengajian hanyalah terlibat sebanyak 2 semester sahaja. Kadar yuran kolej pula kenaikan sebanyak dalam kiraan sehari adalah RM7.50 dan kadar kenaan bagi satu semester adalah sebanyak RM420. Seterusnya kita ke cara bayaran MyRide melalui beberapa kaedah. Kaedah yang pertama adalah melalui kaunter cawangan bank Islam. Yang kedua adalah melalui automated teller machine ataupun kita panggil mesin ATM Bank Islam. Yang ketiga, perbankan internet Bank Islam dan yang terakhir melalui kaedah bayaran Visa atau Mastercard dan Kipel Pay yang telah disediakan oleh pihak bahagian bendahari UIDN. Kita akan kepada cara pembayaran yang pertama terlebih dahulu iaitu melalui kaunter cawangan Bank Islam. Untuk makluman pelajar, sebelum membuat bayaran yuran melalui kaunter cawangan Bank Islam, perkara yang perlu dilakukan bagi setiap pelajar adalah melalui yang pertama, layari portal pelajar untuk tujuan cetakan bil. Seperti yang tertera, ada link disediakan untuk pelajar login masuk. Masukkan nombor pelajar anda di ruang yang disediakan. Ketiga, klik butang bil pelajar di bahagian maklumat bil. Yang keempat, cetak bil dan lakukan pembayaran di kaunter Bank Islam. Make sure pelajar perlu membuat cetakan bil terlebih dahulu sebelum pergi ke kaunter cawangan Bank Islam yang berhampiran bagi memudahkan proses bayaran yuran. Nanti contoh rupa bil pelajar yang akan di print melalui web fan portal seperti yang tertera di dalam skrin pelajar apabila tipe di bank islam cawangan yang berhampiran pelajar, pelajar perlu mengisi slip bank islam yang disediakan oleh pihak bank islam dengan mengisi butiran yang tertera di skrin yang pertama, make sure pelajar perlu mengisi nama pelajar. Yang kedua, nombor bil perlu diletakkan di bahagian nombor akaun. Nombor bil pelajar ada di dalam penyata bil pelajar yang telah diprint melalui fine Portal tadi dan pelajar boleh tulis benda yang sama sahaja di dalam slip bank tersebut. Yang ketiga, nombor telefon pelajar. Yang keempat, bayaran kepada bendahari UITM. Yang kelima, reference yuran pengajian. Yang kelima, perlu masukkan jumlah bayaran bil sama dalam penyata bil yang diprint melalui fine portal tadi dan yang terakhir perlu dan wajib masukkan nombor kad pengenalan pelajar. Pelajar perlu memastikan slip bank ini lengkap diisi seperti contoh yang tertera di skrin pelajar. Seterusnya, cara bayaran kedua adalah melalui automated teller machine ATM Bank Islam. Untuk makluman pelajar Bayaran melalui automated teller machine ATM hanya boleh dilakukan melalui mesin ATM Bank Islam sahaja. Dan pelajar atau ibu bapa perlu ada akaun Bank Islam untuk menggunakan kemudahan ini. Cara-cara bayaran yuran melalui mesin ATM Bank Islam adalah yang pertama, pelajar atau ibu bapa perlu masukkan dekat bank islam dan pin keselamatan seperti sediakala yang kedua boleh pilih menu lain-lain yang ketiga pembayaran bil yuran IPT yang keempat masukkan nombor kad pengenalan pelajar yang kelima pelajar boleh membuat pilihan bil dan perlu masukkan mon yang sebenar yang tertera di dalam bil pelajar seperti yang telah dicetak di dalam fine portal pelajar. Setelah bayaran selesai melalui mesin ATM, sila simpan resit anda untuk semakan di kemudian hari. Seterusnya, saya jelaskan berkenaan cara yang ketiga iaitu perbankan internet bank Islam. Untuk menggunakan kemudahan ini pelajar mestilah pemegang akaun individu bank Islam dan telah mendaftar sebagai pengguna bank Islam. Cara pembayaran melalui internet bank King Bank Islam. Yang pertama, pelajar perlu melalui melayari uh, Bank Islam Biz seperti yang dinyatakan. Yang kedua, klik butang internet banking login yang ketiga masukkan ID pengguna dan kata laluan untuk memasuki internet bank islam yang keempat pilih presentment pada bahagian payment atau servis yang kelima pilih ID out ataupun IC type nom masukkan nombor kad pengenalan pelajar yang keenam pilih bila universiti teknologi mara yang ketujuh pilih bil yang hendak dibayar, biasanya jika ada 2-3 bil dalam skrin, pelajar perlu memilih bil mana yang hendak dibayar, contohnya bil yuran pendaftaran, boleh klik bil tersebut untuk proses seterusnya. Klik pay untuk meneruskan pembayaran. Nombor 9, skrin berikutnya akan menunjukkan butiran pembayaran yang hendak dibayar sebelum pengesahan dibuat. Yang ke-10 klik butang confirm untuk mengesahkan pembayaran. Dan yang terakhir adalah pelajar dinasihatkan untuk mencetak pembayaran yang telah dibuat sebagai rujukan. Pelajar perlu memastikan resit ada di dalam simpanan agar jika ada masalah dalam semakan pelajar boleh menggunakan resit tersebut sebagai rujukan dan boleh ke pejabat bendahari berhampiran untuk membuat semakan semula. Ini adalah secara gambaran melalui perbankan internet bank Islam apa yang pelajar perlu lakukan. Yang pertama yang saya maksudkan tadi seperti yang tertera lah kita ada sediakan cara-cara apa step daripada yang pertama sehingga yang terakhir. Boleh rujuk semula semasa hendak membuat bayaran bagi bayaran melibatkan kad debit atau kredit online payment FPX pula ini adalah carta alih yang telah disediakan oleh pihak saya bermula yang pertama pelajar perlu masuk ke student portal sistem yang telah disediakan oleh pihak UITM daftar masuk portal pelajar yang kedua klik untuk buka student financial service yang ketiga klik menu utama yang keempat, klik transaksi atas talian. Yang kelima, klik setuju terima. Klik setuju. Yang keenam, pilih cara bayaran sama ada melalui Mastercard atau Visa. Yang ketujuh, sila masukkan nombor pelajar anda berserta nombor kad pengenalan anda. Yang kelapan, tanda bil yang hendak dibayar tekan pada ruang yang telah disediakan Yang ke sembilan, klik view chart Yang ke sepuluh, klik pay Yang ke sebelas, membuat bayaran yang akan dipaparkan seperti di dalam skrin dan yang terakhir, klik bayar sekarang. Sekali lagi diingatkan, setelah proses ini berjaya, pelajar dinasihatkan supaya membuat simpanan salinan resit dalam bentuk hard copy atau soft copy terpulang daripada mana mana yang lebih mudah dilakukan oleh pihak pelajar tersebut. Status pelajar perlu aktif bagi melaksanakan pembayaran melalui atas talian dan seterusnya cara yang uh, uh, yang terakhir tadi melalui kad debit atau kad kredit online payment aktif. Pastikan status transaksi berjaya transaction successful seperti yang tertera di dalam skrin. Resit ini adalah cetakan komputer, tiada tanda tangan yang diperlukan. Ini adalah contoh sekiranya bayaran telah berjaya dilakukan melalui online tadi. Pemakluman penting kepada semua pelajar bayaran melalui perbankan internet secara terus seperti Maybank Tuyu dan CIMB Clicks adalah tidak dibenarkan sama sekali. Pembayaran jenis ini akan dianggap pelajar tidak membayar. Sistem mengambil masa 2 hingga 7 hari bekerja untuk kemas kini keleja pelajar daripada status belum dibayar kepada telah dibayar. Sekiranya mengambil masa lebih daripada yang dinyatakan, pelajar boleh datang ke pejabat bendahari untuk membuat semakan dan maklumkan kepada staf yang ada di pejabat bendahari. Ini adalah tarikh akhir pembayaran yuran bagi sesi 1 2025 2026. Tarikh akhir bagi pembayaran yuran adalah 20 Ogos 2025. Sebaiknya dinasihatkan semua pelajar sila buat bayaran yuran sebelum datang secara fizikal mendaftar ke kampus ke kampus pusat asasi UITM Dengkil nanti dan sertakan bersama resit bayaran yuran ataupun slip bayaran yuran yang ada untuk memudahkan pihak UITM membuat semakan pada hari pendaftaran tersebut bagi pelajar yang ingin menarik diri daripada UiTM setelah proses pendaftaran pelajar dan setelah proses bayaran yuran dilaksanakan saya menyediakan beberapa jenis situasi pelajar yang akan dikenakan yuran yang pertama semester 1 menarik diri dalam tempoh 30 hari selepas pendaftaran pendaftaran kiraan bermula pada hari terakhir pendaftaran kadar bayaran layak 80% yuran pengajian dan yuran perkhidmatan. Yuran pendaftaran tidak dipulangkan. Yuran pendaftaran adalah sebanyak RM208 yang dinyatakan di dalam jadual sebelum ini. Semak tarikh terakhir pendaftaran pelajar di surat tawaran dan tarikh permohonan menarik diri. Di surat kelulusan yang telah dikeluarkan oleh fakulti. Contoh tarikh pendaftaran di surat tawaran 27 hari bulan 9 2022 hingga 5 hari bulan 10 2022. Bermula 5 hari bulan 10 2022, kiraan 30 hari dimulakan bermula daripada 5 hari bulan 10 2022 hingga 3 hari bulan 11 2022. Ini adalah tarikh yang dibenarkan untuk pelajar menarik diri untuk melayakkan mereka mendapat pemulangan yuran sebanyak 80% daripada jumlah 490 tidak termasuk yuran pendaftaran bagi pelajar yang menarik diri selepas 30 hari pendaftaran tidak layak pemulangan pelajar perlu melakukan pembayaran penuh bagi pelajar yang telah membuat bayaran yuran tiada pemulangan akan dibuat dan bagi pelajar yang menarik diri selepas 30 hari pelajar perlu membuat bayaran penuh mengikut bil yang telah dinyatakan sebelum ini seterusnya bagi pelajar lama semester 2 dan ke atas yang ingin menarik diri pelajar telah mendaftar subjek di SIMS menggunakan ID pelajar sendiri pelajar menarik diri dalam tempoh 30 hari selepas kuliah bermula layak 80% yuran pengajian dan yuran perkhidmatan sebagai contoh kuliah bermula 10 hari bulan 10 2022 bermula pada tarikh ini pelajar layak menerima 80% pemulangan yuran dalam tempoh 30 hari seperti tarikh yang dinyatakan iaitu 10 hari bulan 10 2022 sehingga 8 hari bulan 11 2022 Pelajar mohon menarik diri pada 4 hari bulan 11 2022 Maknanya pelajar ini layak dibayar pemulangan yuran sebanyak 80% dari jumlah yuran yang dibayar bagi semester tersebut Dalam situasi yang kedua, pelajar telah mendaftar subjek di SIMS menggunakan ID pelajar sendiri Pelajar menarik diri selepas 30 hari kuliah bermula Tiada pemulangan yuran akibat dipulangkan kepada pelajar dan pelajar yang belum membuat bayaran yuran perlu melakukan bayaran penuh mengikut bil yang telah dinyatakan di dalam sistem pelajar seterusnya dalam situasi yang terakhir pelajar tidak mendaftar sahaja di sims menggunakan ID pelajar sendiri layak pemulangan 100% yuran pengajian dan yuran perkhidmatan bagi pelajar yang tidak langsung mendaftar subjek di dalam sistem dalam tempoh yang dinyatakan layak pengulangan 100% daripada yuran yang telah dibayar. Ini di bawah ini adalah jadual secara uh, mudah untuk difahami oleh pelajar berkenaan dengan yuran pengajian pelajar dari jumlah pelajar yang semester pertama, yuran pelajar terbahagi kepada tiga iaitu yang pertama yuran pendaftaran sebanyak RM208, yuran perkhidmatan sebanyak RM290 dan yuran pengajian adalah sebanyak RM200. Bagi semester kedua, yuran pendaftaran tidak dikenakan dan pelajar perlu bayar yuran perkhidmatan dan yuran pengajian sahaja. So total bagi semester kedua adalah RM490 sahaja. Bagi pelajar yang menarik diri dan memerlukan pemulangan yuran, dokumen yang pihak bendahari perlukan adalah yang pertama, surat tawaran kemasukan ke UiTM. Yang kedua, salinan borang menarik diri dan yang ketiga, penyata bank atas nama pelajar sahaja dan tidak dibenarkan penyata bank atas nama ibu bapa. Sebarang pertanyaan boleh diajukan ke bahagian Bendahari Pusat Asasi UITM Campus Dengkil di nombor telefon 03 8924 5304 atau 5311 atau 5310 atau 5222. Pelajar atau ibu bapa juga boleh menghantar mesej melalui WhatsApp seperti nombor yang tertera di dalam skrin untuk memudahkan urusan pertanyaan. Yang terpapar di skrin sekarang adalah pelajar boleh membuat semakan dari segi soalan lazim dan bantuan berkenaan pembelajaran di UiTM sama ada dari segi yuran, cara bayaran yuran, cara pemulangan yuran dan lain-lain. Ini adalah link yang boleh pelajar rujuk untuk keperluan di masa akan datang. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih kerana memberi perhatian dan selamat maju jaya saya ucapkan kepada semua pelajar yang telah berjaya melayakkan diri melanjutkan pelajaran di pusat asasi UITM. Semoga permulaan ini adalah permulaan yang baik untuk semua mencapai cita-cita di masa akan datang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.